صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صافوة الرحمن الحمد لله الذي أعطاني. Tanda-tanda keajaiban-keajaiban Allah. Man yahdillahu, barang siapa yang diberi petunjuk oleh Allah ke arah agamanya, fahwal muhtad, maka dialah yang mendapat petunjuknya. Wa may yudlil, dan siapa yang pula yang disesatkan Allah Ta'ala dari agamanya, falan tajida lahu waliyan mursyida, maka kamu tak akan mendapatkan seorang pemimpin pun yang dapat memberi petunjuk kepadanya. Kamu tidak akan menemukan seorang pembimbing pun yang dapat membimbingnya kepada petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Man yahdillahu fahuwal muhtad. Siapa yang Ta'ala nak berikan hidayat, dapat terpimpinlah ya Allah. Allahumma hadina siratal mustaqim ya Allah. Berikanlah kami hidayat pada jalan yang betul ya Allah. Siapa yang Ta'ala berikan hidayat akan dapat terbuka hatinya ya. Walau dan hidayat ni berbeza-beza ya. Kita setiap kali dalam sembahyang minta hidayat, ihdinas siratal mustaqim. Berikanlah kami petunjuk, hidayatkanlah kami. Minta hidayat tu kan, minta hidayat, ihdinas siratal mustaqim, minta hidayat ke jalan yang lurus. Semuanya minta, dalam setiap saf semuanya minta, tetapi setiap satu tu hidayatnya masing-masing berbeza. Kalau orang kafir dapat hidayat sampai boleh jadi beriman ya. Bahkan bukan kafir ni lagi dulu, asalnya menteri agama, penasihat raja lagi pun dapat hidayat terus beriman, tinggalkan kedudukan mereka, tinggalkan kemewahan mereka, terus nak pergi ngadap Allah Subhanahu Wa Taala, tinggalkan semua. Seperti tukang-tukang sihir Firaun, semua tu kira menteri agama dia tukang sihir tau, sebab agama dia tu agama sihir ya? Agama sihir. Maka tukang-tukang sihir Firaun tu paling-paling tidak tu PhD punya kelulusan. Nak dapat pangkat besar begitu, tak boleh sihir-sihir kecil ya, sihir-sihir besar semua tu ya, sihir-sihir besar. Pun dia nampak kebenaran, sujud kepada Allah depan Firaun, dalam istana Firaun, dia tak peduli semua. Siapa nak beri hidayat, maka dia terpimpin. Alhamdulillah ya Allah, berikanlah kami hidayat. Maka terpimpin untuk hadir kuliah berhidayat. Kalau tak dapat hidayat, dia dengar kuliah pun hatinya tak suka. Dia dengar kuliah pun dia cari salahnya, dia cari silapnya, tak rasa terpimpin, bahkan dia rasa ini menyesatkan ni, ini menyesatkan ni. Itu saja Allah, bimbang ya, bimbang. Samalah seperti orang pakai GPS, pakai Waze, dia salah tekan tapi dia bilang betul. Maka dia tengok kawan dia ni salah jalan, ni dia salah jalan. Dia punya Waze yang rosak ya. Dia punya Waze yang rosak, dia punya, ataupun dia punya setting yang tak betul. Dia punya setting yang tak betul, atau dia bilang ini jalannya salah, ini jalannya salah. Tak dapat hidayat, tak terpimpin. Siapa nak beri hidayat kalau Allah tak beri hidayat? Dah depan pintu rahmat Allah Taala, tak diberi hidayat, tak akan masuk ya. Allah ya. Kita hidup tempat-tempat kuliah banyak sekali di negeri kita, di sana di sini banyak. Tapi kalau orang tak dapat hidayat, tak akan satu pun majlis kuliah yang disuka hadirkan dia. Tak di sana, tak di sini. Bahkan anti majlis khair, majlis kuliah tu, tak dapat hidayat tu, tak akan terpunjuk. Tapi kalau ada diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dia boleh pilih jalan itu, dia boleh suka, dia boleh tekun, dia boleh gigih. Subhanallah. Itu tanda ya, orang kalau dah, khususnya kalau dah umur-umur ya, diberikan hidayat. Nabi mengatakan kalau tanda orang Allah Ta'ala nak matikan dalam kebaikan, pada penghujung hayatnya Allah Ta'ala berikan dia hidayat untuk melakukan ibadat dan dia istiqamah. Begitu, itu tanda Allah Ta'ala nak berikan seorang husnul khatimah. Ya Allah, jadikan ini di kalangan kami ya Karim, kami mohon ya Allah ya. Siapa Allah Ta'ala beri hidayat, dia terpimpin. Sembahyang subuh kita minta, Allahumma hdina fi man hadait. Ya Allah, berikan kami hidayat di kalangan orang-orang telah Kau beri hidayat. Jadi kalau dapat hidayat tu, dia ada grupnya, dia bukan seorang-seorang. Orang yang dapat hidayat kena campur selalu dengan orang-orang yang diberi hidayat. Kalau tidak, nanti kita terpesong lagi. Sebab bukan satu saja, dalam sembahyang pun ihdinas siratal mustaqim, hidayatkan kami, bukan ihdina. Minta bukan untuk berikan aku, berikan kami semua tu. Jadi orang-orang yang diberi hidayat ni dalam grup, di dalam grup ya. Semua dia dapat terpimpin lah. Dan siapa yang Allah Ta'ala sesatkan, maka tak ada siapa boleh beri petunjuk kepadanya.
Tengok, berjuta-juta orang ini agama Allah punya, dunia Allah punya, hamba Allah punya. Tuhan itulah dia sahaja, Maha Kuasa. Dia tak beri hidayat, berjuta-juta orang selama beribu-ribu tahun tak beriman kepadanya. Betul tak? Turunan demi keturunan, demi keturunan, demi keturunan, semua tak beriman belaka. Orang kafir yang ada sekarang kan turunan pada orang-orang zaman dulu. Sampai atuk moyang dia, semua tak beriman. Padahal tinggal negeri bukan dalam hutan. Tahu orang Islam, tahu orang mukmin, tahu cara hidup. Tahu apa yang kita sembah, tahu apa yang disembah. Kok yang nak teruskan dengan yang disembah semua itu. Tak dapat hidayat. Kau cakaplah kadang-kadang kita dakwahkan dengan dia. Pun tak nak terima, tak nak terima. Tapi kalau Allah Ta'ala nak berikan hidayat, mudah dia terima. Dia mendapatkan Islam, orang Melayu mudah diterima. Orang Melayu di kalangan orang-orang dapat hidayat. Itu istimewa ya kelompok orang Melayu kita. Satu kelompok tak dapat. Padahal dia lebih dekat dengan negeri Arab berbanding dengan kita. Atas kita saja. Siam, Burma, Cambodia, Vietnam, semuanya itu tak dapat hidayat. Yang Islam asalnya pun daripada orang kita juga, kemudian ke sana ya, tak dapat hidayat sebagaimana kita. Satu kelompok lagi, Hong Kong, Taiwan, China, Korea, Jepun, tak dapat hidayat, tak macam kita. Yang Islam tu kiranya sangat-sangat minoriti lah. Kita orang Melayu semuanya majoritinya dapat hidayat kepada Allah Ta'ala. Itu Allah Ta'ala pilih, tengok. Berapa banyak bangsa, berapa banyak kaum Allah Ta'ala pilih siapa dia nak beri hidayat, Allah pilih. Maka kita kena hargai ya. Kita hargai. Tak dapat hidayat tak boleh. Hatta hidayat ni berbeza-beza. Kalau orang kafir dapat hidayat jadi mukmin. Orang dah mukmin dapat hidayat jadi cenderung pada kebaikan. Suka ibadat, dekatkan diri pada Allah Ta'ala. Dah dekat-dekat, dah dapat hidayat untuk ibadat. Kalau dapat hidayat lagi, dapat memahami ibadat, dapat mengerti ibadat. Tu dapatkan tahu hakikat ibadat. Dapat hidayat lagi, dapat makrifat, dapat kenal pada Allah Ta'ala. Dan tidak ada batasnya lagi. Tidak ada batasnya lagi. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan mereka yang beria benar terhadap kami, betul-betul nak cari redha kami, betul-betul nak kami dipelihara oleh kami, pasti kami tunjukkan dia jalan-jalan kami. Lanahdiyannahum subulana. Kami hidayatkan dia jalan-jalan kami. Sampai hidayat ini boleh dapat, bukan hanya dapat iman saja, boleh sampai jadi orang-orang wali, ahli arif billah. Kalau dia arif billah, dia tahu ma'rifat, dia tahu taktik Allah, dia tahu jalan Allah, dia tahu kerja Allah, dia tahu keputusan Allah. Setengah-setengah perkara dia beri nasihat begitu, orang ikut betul pula jadinya. Ya, macam dia tahu pulanya plannya. Kadang-kadang diarahkan orang satu perkara, subhanallah, nasib baik aku dengar cakap apa ustaz ni, nasib baik aku dengar cakap kiai ni. Betul pula kesudahannya. Subhanallah, macam seolah-olah orang ni tahu, Allah yang beri dia tahu. Jadi pilihannya tu tepat belaka. Kerana Allah Ta'ala tunjuki jalannya ya. Jadi orang sahabat kafir ni, kalau Allah Ta'ala nak beri hidayat, Allah berikan hidayat. Walaupun dia dalam istana, dia dengan di sisi orang-orang kafir sekalipun, dia dapat pangkat, dapat jawatan sekalipun, dapat hidayat, ditolak semua ke tepi, dia pilih tauhid kepada Allah Ta'ala. Yang rajanya yang boleh fikir, boleh nasihatkan. Kalau dulu kau dah bilang orang ni penasihat, sekarang dia dah masuk Islam beriman, patut dia lah penasihat kau juga kan. Tapi kerana lain agama saja terus tak diterima. Orang-orang Quraisy, Nabi kita sudah bersama Nabi kita gelarannya Al-Amin kan, orang yang boleh dipercayai, orang yang dipercayai, orang yang sangat-sangat amanah. Itu bila sebelum Nabi dilantik menjadi Nabi dan Rasul. Apabila Nabi dah jadi Nabi dan Rasul, mereka bilang Nabi pembohong, dia bilang Nabi pendosa, dia bilang Nabi buat-buat cerita, macam-macam semuanya begitu ya, pasal tak dapat hidayat. Padahal itu orang yang sama tak? Orang yang sama, yang biasa, yang masih taruh amanah lagi. Kalau dia orang-orang Quraisy ni musuh Nabi juga. Tapi kalau nak pergi mana, barang-barang dia nak minta security-nya tumpang pada Muhammad. Dia tahu kalau tumpang pada Muhammad, tak akan kena tipu, tak akan kena curi dan dapat balik begitulah hartanya. Tapi tentang lain dia masih percaya. Tentang hidayat tak dapat, tak percaya. Allah, tentang kebenaran Nabi tak tipu, mereka masih percaya. Tetapi kalau tentang hidayat, Allah Ta'ala tak beri, tak mereka percaya. Ya. جسد في المهد